Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Di mana dalam kesempatan ini kita diizinkan oleh Allah untuk bersama-sama kita meneruskan penghayatan kita pada sirah para sahabat, orang-orang yang melingkungi kehidupan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, seorang lelaki yang bernama Abdullah bin Qais meninggalkan kampung halamannya di Yaman. Bermakna beliau, Abdullah bin Qais ini berasal dari Yaman. Ia datang setelah ia mendengar orang-orang yang pulang dari Makkah menceritakan adanya seorang lelaki di Makkah yang menyebarkan ajaran agama Allah. Dan lelaki tersebut mengaku dirinya sebagai seorang nabi dan rasul yang diutuskan oleh Tuhan. Tertarik dengan pengkhabaran ini, maka Abdullah bin Qais meninggalkan kampung halamannya dengan mengendarai untanya. Ia pergi ke Makkah. Sampai di Makkah, ia mencari-cari mana satukah orang yang mendakwa dirinya sebagai seorang nabi dan rasul. Apabila ditunjukkan kepada Abdullah bin Qais orang yang ia cari, iaitu nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari pandangan pertama lagi Abdullah bin Qais ini sudah terpegun dengan perwatakan, dengan akhlak, dengan tindak tanduk, bahkan dengan tutur kata yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sesiapa sahaja, penduduk Makkah itu sendiri maupun orang-orang yang datang ke Makkah. Termasuklah dirinya, Abdullah bin Qais ini. Jamaah yang dirahmati Allah, tanpa berfikir panjang, sebab ia daripada Yaman mengembara merentas padang pasir yang luas untuk sampai ke Makkah demi menemui seorang yang menyebarkan ajaran agama Allah, maka itu merupakan tujuan dan matlamatnya datang ke Makkah. Bila dah bertemu dengan orang yang dia cari, lantas ia memeluk Islam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Abdullah bin Qais yang berasal dari Yaman ini kemudian dikenali dengan nama Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, salah seorang tokoh sahabat yang cukup disegani dan dihormati oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain. Setelah ia mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk beberapa waktu, ia meminta izin
untuk pulang ke Yaman, pulang ke kampung halamannya. Dan ia berjanji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia akan turut menyebarkan Islam kepada orang-orang Yaman, orang-orang di kampung halamannya sendiri. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergembira dengan janji yang dibuat oleh Abu Musa Al-Ash'ari ini. Jamaah yang dirahmati Allah. Dalam pada itu, di Makkah sendiri, orang-orang musyrikin Quraisy telah menunjukkan bangkangan dan penentangan terhadap dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun Abu Musa Al-Ash'ari telah pun meninggalkan Makkah dan ia pulang ke kampung halamannya di Yaman. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengizinkan beberapa sahabat untuk berhijrah ke Al-Habasyah, dikarenakan para sahabat ini kebanyakan mereka mendapat siksaan yang begitu keras, yang begitu menyakitkan daripada pemimpin-pemimpin Quraisy, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mengizinkan para sahabat ini, mereka berhijrah ke Al-Habasyah, yang mana penghijrahan pada kali ini dipimpin oleh Ja'far bin Abi Talib radhiyallahu an, sepupu Nabi sendiri. Jamaah yang dirahmati Allah, hubungan orang-orang Yaman dengan orang-orang Habasyah cukup akrab. Mungkin dikarenakan kedudukan negara Yaman ini dengan negara Al-Habasyah ataupun Ethiopia buat masa ini hanya dipisahkan dengan selat ataupun Laut Merah. Dengan merentasi, berlayar menggunakan bahtera, mereka boleh berhijrah daripada Yaman ke Al-Habasyah, begitu jugalah sebaliknya. Di samping itu, adanya hubungan perniagaan antara kedua-dua orang Yaman maupun orang Habasyah sejak sekian lama. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, apabila mendapat khabar adanya para sahabat yang berhijrah meninggalkan Makkah pergi ke Al-Habasyah, maka Abu Musa Al-Ash'ari ikut berhijrah ke Al-Habasyah untuk menemui para sahabat ini. Dan di Al-Habasyah mereka bersatu dengan para sahabat yang lain. Jamaah yang dirahmati Allah, Abu Musa Al-Ash'ari waktu meninggalkan kampung halamannya pergi ke Makkah menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sendirian. Tetapi apabila beliau meninggalkan kampung halamannya menuju ke Al-Habasyah, beliau berhijrah bersama dengan rombongannya lebih daripada 50 orang. Yang di antara mereka ini adalah dua saudaranya sendiri, Abu Ruhum dan Abu Burdah. Maka Abu Musa bila bersama-sama dengan para sahabat yang lain di Al-Habasyah, mereka akhirnya memutuskan untuk tinggal di sana. Sehingga mendapat kebenaran ataupun keizinan ataupun arahan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meninggalkan Al-Habasyah. Tapi buat sementara itu, dengan penentangan orang-orang musyrikin Quraisy semakin marak, semakin hebat, maka mereka memutuskan untuk mendapatkan suaka perlindungan di negeri Al-Habasyah yang Nabi SAW sendiri mengatakan, pergilah kamu ke bumi Habasyah sebab di sana terdapat seorang raja yang adil. Raja yang adil yang dimaksudkan adalah tidak lain dari
An-Najasyi itu sendiri. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, masa berlalu, kita lihat Abu Musa tetap berpegang dengan janjinya apabila hendak berpisah daripada Nabi dengan ia meninggalkan Mekah menuju ke kampung halamannya, kembali ke kampung halamannya, ia berjanji dengan Nabi bahawa ia akan turut menyebarkan Islam di kampung halamannya di Yaman. Dan ini dibuktikan beliau apabila beliau bersama dengan lebih daripada 50 orang yang berjaya ditarik ataupun diperkenalkan tentang Islam itu sendiri. Termasuklah itu dua saudaranya, Abu Ruhum dan juga Abu Burdah. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, apabila para sahabat yang diketuai oleh Ja'far bin Abi Talib berada di bumi Habasyah, mendengar Nabi berhijrah meninggalkan Makkah menuju ke Al-Madinah Al-Munawwarah, dan keadaan hidup para sahabat di Al-Madinah Al-Munawwarah, orang-orang Islam di Al-Madinah Al-Munawwarah tidaklah sama dengan keadaan kehidupan mereka semasa di Makkah. Mereka diseksa dan sebagainya. Tapi di Al-Madinah Al-Munawwarah, Nabi malah dianggap sebagai pemimpin masyarakat mereka, iaitu di Madinah Al-Munawwarah. Sehinggalah jamaah yang dirahmati Allah, berlakunya Perang Khaybar. Perang Khaybar ini berlaku pada tahun ke-6 Hijriah mengikut sebahagian riwayat. Sebahagian riwayat lain menyatakan di awal tahun ke-7 Hijriah. Apabila Nabi bersama dengan para sahabat di Khaybar, dan setelah mencapai kemenangan dalam peperangan Khaybar itu, Nabi SAW pulang ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Dan para sahabat yang dari Habasyah ini pun meninggalkan Habasyah, sebab keadaan di Madinah nampaknya berbeza jauh berbanding dengan dengan keadaan di Makkah, maka mereka pergi iaitu meninggalkan Habasyah menuju ke Al-Madinah Al-Munawwarah, dan bertemulah mereka, termasuklah pemimpin mereka Ja'far bin Abi Talib radhiyallahu an, sehingga Nabi pernah mengucapkan, sesungguhnya aku ini tidak mengetahui, aku tidak dapat nak katakan apalah maksudnya tu. Iaitu, aku bergembira dengan, apakah aku harus bergembira dengan kemenangan Khaybar atau kepulangan Ja'far. Itulah setelah pulang daripada peperangan Khaybar. Namun jamaah dirahmati Allah, apabila Nabi SAW bertemu dengan Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Abu Musa bersama dengan lebih daripada 50 orang yang ditarik, yang diperkenalkan, yang berasal daripada kampung halamannya sendiri di Yaman, bertemu dengan Rasulullah SAW. Kegembiraan Nabi SAW setelah setelah kemenangan Khaybar, setelah bertemu dengan Ja'far, maka Nabi SAW bertambah gembira. Maka dengan itu jamaah yang dirahmati Allah, Nabi SAW kemudiannya bila bertemu dengan Abu Musa Al-Ash'ari ini, Rasulullah SAW memuji Abu Musa dan orang-orangnya, sahabat-sahabatnya yang bilangan tadi lebih daripada 50 orang. Rasulullah perkenalkan kepada para sahabat yang lain dengan kata-kata baginda SAW yang bermaksud, orang-orang ini, iaitu kawan-kawan, orang-orang yang daripada kampung halaman Abu Musa di Yaman ini,
mereka bila kekurangan makan dalam peperangan atau ditimpa dengan musim kemarau, maka mereka kumpulkan semua makanan yang mereka miliki pada selembar kain, lalu mereka bagi sama rata. Maknanya jamaah dirahmati Allah, semangat setia kawan orang-orang ini cukup hebat. Bila ditimpa dengan musim kemarau ataupun mereka ini kekurangan makanan, maka apa jua makanan yang ada masing-masing lah, kata orang tu, sikit sama sikit, mereka akan kumpulkan dan kemudian mereka bagi sama rata. Walaupun yang dibagikan itu termasuk orang-orang yang tak punya apa-apa, tapi tetap akan menerima sebab dibagi sama rata. Maka Nabi menambahkan, mereka termasuk golonganku dan aku termasuk golongan mereka. Subhanallah. Begitu Nabi perkenalkan orang-orang ini. Maka Nabi SAW menggelarkan mereka ini dengan gelaran mereka adalah orang-orang Asy'ariyin. Daripada situlah jamaah yang dirahmati Allah, adanya gelaran Asy'ari. Sebab Abu Musa Al-Asy'ari. Al-Asy'ari ini bukan nama kabilah, bukan nama keturunan, bukan nama apa, tapi adalah gelaran yang diberikan oleh Nabi SAW. Sehingga Nabi mengatakan, mereka daripada golonganku dan aku termasuk juga dalam golongan mereka. Malah sebelum rombongan orang-orang Abu Musa Al-Asy'ari ini datang bertemu dengan Rasulullah SAW, Rasulullah pada ketika itu yang sedang duduk bersama dengan para sahabat yang lain, Rasulullah SAW mengatakan, esok akan datang kepada kamu suatu kaum yang hatinya lebih lembut daripada kamu dalam menerima Islam. Yuqaddimu alaikum ghadan qaumun araqqu quluban lil islami minkum. Ia dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad rahimahullah. Nabi gambarkan bahawa hati mereka ini lebih lembut untuk menerima Islam berbanding dengan para sahabat yang sebahagian mereka itu adalah merupakan orang-orang Makkah itu sendiri, yang mana kita sedia maklum sikap kasar sebahagian daripada orang-orang Makkah ini menyebabkan mereka ini bangkang dan tak suka kepada apa yang Nabi SAW. Jamaah dirahmati Allah, ini permulaan, ini pengenalan tentang Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, seorang sahabat yang berjanji untuk menyebarkan Islam. Bila pulang ke kampung halamannya, maka ia buktikan janjinya itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah jamaah yang dirahmati Allah. Abu Musa Al-Asy'ari, seorang yang dihormati di kalangan kaum kerabatnya, di kalangan orang-orang di kampung halamannya. Sebab itu ia menggunakan ruang dan peluang serta kesempatan yang baik ini untuk perkenalkan Islam. Ajak mereka kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ia telah mendapat kemanisan iman untuk beriman kepada Allah dan Rasulnya. Dan ini dikongsikan bersama dengan kawan-kawannya. Sehingga apabila beliau ini, Abu Musa, mengajak kawan-kawannya ini, orang-orang yang diserukan kepada Islam, berhijrah ke Al-Habasyah, tinggalkan kampung halaman mereka di Yaman, maka orang-orang ini tak nak membantah.
Sebab mereka meletakkan kepercayaan kepada Abu Musa dan apa yang diucapkan oleh Abu Musa. Ia membuktikan apa yang dicakapkan, apa yang dijanjikan benar dan ia buktikan benar. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, ini antara akhlak yang ditunjukkan yang boleh menjadi tauladan kepada kita daripada sejarah Abu Musa al-Asy'ari ini. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, selain daripada itu, Abu Musa al-Asy'ari diberi oleh Allah Subhanahu wa taala satu kelebihan daripada beberapa kelebihan yang ada pada dirinya. Antaranya adalah beliau memiliki suara yang merdu, suara yang sedap didengar, khususnya apabila membaca Al-Quran. Sehingga kan pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meminta daripada Abu Musa dengan kata-kata baginda, "Ya Aba Musa, wahai Abu Musa," kata Nabi, "laqad u'tita, sesungguhnya engkau telah dianugerahkan." Maknanya engkau telah dianugerahkan oleh Allah mizmaran min mazamiri ali Daud, iaitu engkau dikurniakan suatu suara yang indah, ibarat seruling daripada seruling keluarga Daud. Jamaah yang dirahmati Allah, kita sedia maklum kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Allah Daud. Kitab Zabur ini ia dengan firman-firman Allah yang berbentuk ibarat macam gurindam lah, sesuatu yang berirama. Jadi bila dibaca, diiramakan dengan merdu, sedap didengar. Maka Nabi mengatakan, "Wahai Abu Musa, engkau telah dianugerahkan, telah dikurniakan dengan satu suara yang cukup merdu daripada suara-suara merdu keluarga Nabi Daud." Maka Nabi meneruskan kata-kata baginda, "Syawwiqna ila Rabbina ya Aba Musa." Iaitu dengan Nabi meminta Abu Musa membaca Al-Quran, menerusi kata-kata baginda, "Syawwiqna, wahai Abu Musa, buatlah kami ini ataupun jadikanlah kami ini merasa rindu kepada Tuhan kami." Iaitu dengan firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga pernah dikatakan, kata-kata yang sama pernah dikatakan oleh Umar radhiyallahu an sewaktu menjadi khalifah. Bila bertemu dengan bila bertemu dengan Abu Musa, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an selaku khalifah menggunakan ucapan Nabi ini dengan kata-kata beliau. Beliau ibarat mengulangi apa yang Nabi SAW dulu pernah menyatakan. "Syawwiqna ila Rabbina ya Aba Musa." Buatlah kami ini merasa rindu terhadap Tuhan kami, wahai Abu Musa. Jamaah dirahmati Allah, Imam At-Tirmizi dalam kitab sunannya dan ada meriwayatkan hadis ini tadi, iaitu dengan mengatakan hadis ini hadis hasan sahih. Jadi jamaah dirahmati Allah, suara yang merdu, suara yang sedap, khususnya bila membaca Al-Quran, adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah seorang imam diberikan ataupun imam yang diutamakan adalah imam yang aqra, imam yang baik bacaannya. Antara faktor baik bacaannya, selain daripada sebutan-sebutannya yang sedap, apa yang betul, mengikut tajwid dan sebagainya,
ia mempunyai suara yang sedap, suara yang merdu. Ini boleh menambahkan lagi kekhusyukan para jamaah dalam mendirikan solat, iaitu bermakmum di belakang imam tersebut. Sebab itu, orang yang paling utama untuk menjadi imam adalah al-aqra'. Bukan orang yang paling banyak hafal Quran, tapi yang paling baik bacaan Al-Quran. Termasuklah yang memiliki suara yang merdu. Yuk, mari bagi jamaah yang dianugerahkan oleh Allah suara yang sedap, suara yang merdu, yuk lagukanlah firman-firman Allah dengan suara indah tuan-tuan dan puan-puan itu. Tak semestinya untuk masuk pertandingan musabaqah ke apa ke, tak. Untuk kita baca sendiri, untuk penghayatan kita sendiri. Kadang-kadang orang yang mendengar bacaan yang merdu, bacaan Al-Quran yang sedap, itu boleh menjadikan ia juga terdorong untuk membaca Al-Quran dan sebagainya. Malah boleh menyebabkan seseorang itu tersentuh dengan firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini jamaah dirahmati Allah, sedikit tentang Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. InsyaAllah dalam siaran yang akan datang, bahagian yang kedua, kita akan sambung lagi. Di mana Abu Musa merupakan seorang yang banyak menyumbang kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuklah di zaman para Khulafa ar-Rashidin. Sebab beliau ini umurnya panjang, usianya lanjut. Sehingga ke zaman Khalifah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. InsyaAllah ini akan sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang akan datang, bahagian yang kedua insyaAllah. Abu Musa al-Ash'ari, atau nama sebenarnya adalah Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu. Terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.